Hana, awak boleh ikut saya turun bawah tak? Saya nak buat air coklat. Tapi Mama dengan Papa tak bagi saya lalu. Dia orang kuat sangatlah. Biar kita jumpa esok lah. Emma ada nak buat benda dengan saya lah. Kenapa ni, Emma? Saya nak turun bawah buat air coklat. Tapi Mama dengan Papa tengah jerit-jerit. Dia orang tengah gaduh. Lepas tu, saya tak boleh nak buat air coklat. Awak kena ikut saya lah, Hana. Mengarutlah, Mama dengan Papa mana gaduh-gaduh. Mungkin Papa ada buat benda yang Mama tak suka je. Lepas tu habislah dia orang gaduh. Kakak tak dengar apa-apa pun. Yelah Claudia, awak sentiasa betul. Tengok Hana, dia orang tengah cerit-cerit lah. Martin, selalu macam ni. Saya dah banyak kali cakap kat awak. Betul lah Emma, macam ada yang tak kena je. Martin, awak takkan berubah. Awak selalu macam ni. Saya tak boleh tahan lah. Awak selalu cakap macam tu, Claudia. Kalau awak tak boleh tahan, apa saya boleh buat? Oh, kakak ada perasaan pelik lah. Ada kawan kakak pernah cerita pasal mama papa dia pun macam ni. Jom kita pergi masuk bilik Yulan. Kita kena cakap dengan dia lah. Tapi Hana, macam mana dengan air coklat saya? Jomlah, Emma. Yulan, awak buat apa tu? Kita nak cakap dengan awak lah. Tak ada apa pun. Korang nak cakap dengan saya, boleh lah. Korang nak cakap pasal apa? Minecraft ke? Kerseril? Tak kisahlah pasal apa pun. Mana adalah kita kena cakap pasal mama pangan papa. Kenapa pula? Papa pun nak main Crash Real ke? Sebelum ni, papa main Minecraft. Mengacau saya je. Kalau papa main Crash Real, saya pun tak ada mood. Taklah, Yulian. Dalam merepek. Awak tak dengar ke? Mama dengan papa tengah gaduh lah kat bawah tu. Mesti diorang nak cerai nanti. Apa? Cerai? Merepeklah. Takkanlah. Saya tak dengar apa-apa pun. Saya tak percayalah. Kalau macam tu, awak pergilah turun bawah tengok sendiri. Okey, saya nak buatlah ni. Saya nak turun sekarang. Lepas tu, saya nak ambil air coklat sekali. Tapi bukan untuk Emma. Untuk saya je. Martin, saya dah cakap awak banyak kali. Tak boleh diterima langsung. Mesti awak dapat ni dari bapa awak. Saya turun nak ambil coklat je. Yulian, sekarang tak boleh lah. Alah, tolonglah. Sekarang tak boleh. Claudia, janganlah lepaskan gerang awak kat dia pula. Biarkanlah budak tu. Awak ni selalu nak betul je. Yelah, saya ada buang masa sikit. Apa yang teruk sangat? Saya teruk lah. Saya rasa teruk lah, Martin. Saya tak boleh terima lah. Selalu macam ni. Kali ni awak takkan terlepas. Alamak, saya rasa betul lah cakap Hana. Memang teruk lah hari ni. Hai korang. Betul lah cakap korang. Saya rasa diorang memang nak cerai. Apa kita nak buat ni? Apa maksud awak, Yulan? Mama dengan Papa tak boleh cerai lah. Diorang kena stay sama-sama. Cerai tu apa? Papa ada alat kat dalam garaj yang dia pakai pencerai. Kalau kita nak tak nak alat tu, kita buang je lah. Baguslah, saya baru je dapat bilik baru. Sekarang kita kena pindah pula. Saya tak ada mood lah. Tak ada lah, Yulian. Kita tak boleh biarkan je. Kakak nak cakap dengan Mama lah. Yulian, kita bahagikan. Awak cakap dengan Papa, kakak cakap dengan Mama. Saya pula nak ambil air coklat. Baguslah, Mama ada kat situ. Sorang-sorang je. Baik saya cakap dengan dia. Hai Mama, semua okey ke? Yelah, semua okey je. Awak macam mana? Dengan Mama, semua okey. Oh tidak, ni lagi teruk dari yang saya sangka. Saya rasa pergaduhan Mama dengan Papa yang paling teruk. Yulian, Emma, korang kat mana? Ni memang teruk lah. Eh, awak dah balik. Tunggu jap, saya tak pergi kat Papa lagi. Tunggu jap, mestilah tak seteruk yang awak fikir. Tunggulah jap. Hai Papa, semua okey ke? Mestilah, apa khabar awak? Oh tidak, ni memang teruk lah. Alamak, Papa macam tak terlibat dalam pergaduhan tu je. Kita kena fikirlah. Macam mana kalau Papa dengan Mama cerai nanti? Alamak. Hai korang. Memang lagi teruk dia saya sangka lah. Papa memang nampak teruk lah. Saya rasa tak lama lagi je. Yulan, kita kena rancang sesuatu lah. Macam mana lepas ni? Macam mana dengan kita? Awak tak bawa saya air coklat ke? Abang tak bawa air coklat lah. Kita ada masalah lain lah sekarang, Emma. Kita buat senang je. Kita buat senarai. Awak boleh tulis siapa boleh ambil apa dengan barang apa siapa punya. Awak sure ke, Yulian? Yelah. Okey, bolehlah kita mula. Kalau kita kena pergi tempat lain, saya nak ambil air coklat sekali. Saya nak bawa banyak untuk satu tahun. Kita nak pergi rumah atuk dengan nenek ke? Yelah, Emma. Kalau awak bernasib baik, bolehlah awak pergi rumah nenek dengan atuk. Yeay! Nenek selalu buatkan saya air coklat sedap dengan krim sekali. Okey, kertas dengan pen. Sekarang kita tulis je semua benda. Supaya kita boleh ingat apa kita nak bawa semua. Dengan barang apa siapa punya. Okey. Awak boleh terus tuliskan saya punya. Saya ambil tablet tu. Tablet tu ikut saya. Hana, kenapa pen awak dah awak biru tapi pen dia merah? Emma, ni pen magic lah. Pen ni ikut kakak. Ni kakak punya. Kita kena bersetuju yang kita kena jumpa setiap hujung minggu kat mall supaya kita boleh jumpa. Kakak rasa tu bagus.
Tapi awak kena bayar untuk aiskrim sebab awak kan sulung. Ataupun kita tukar-tukar. Tak nak. Saya takkan bayar untuk aiskrim sebab saya tak ada duit langsung. Okey, kakak duduk dengan Emma. Emma pergi kat rumah atuk dengan nenek. Yulian, awak ikut bapa, okey? Ada apa ni anak-anak? Korang nak pindah ke? Taklah, Mama. Kita orang perasan sesuatu je pasal Mama dengan Papa. Kita orang tahu yang Mama dengan Papa nak cerai. Sebab tu kita orang tengah bincang siapa nak pindah mana semua. Saya nak pergi rumah nenek. Apa dia? Korang bincang pasal apa ni? Martin, mari sini jap. Claudia, saya dah minta maaf kan? Saya tak nak ambil potongan pertama tu. Dah okey kan? Tu kek coklat je. Next time saya tunggu awak. Martin, bukan pasal tu lah. Anak-anak ada benda nak cakap ni. Ada apa anak-anak? Papa, jangan risau. Kita orang lelaki kena stay sama-sama. Saya pindah dengan Papa. Nanti tempat kita jadi tempat lelaki. Apa dia? Awak nak ikut Papa? Claudia, dia nak pindah dalam bilik kita ke? Bukanlah Papa. Papa tak faham langsung. Maksud saya, bila Papa pindah nanti. Bila Papa cerai dengan Mama nanti, saya akan pindah dengan Papa. Macam mana korang boleh fikir macam tu, Claudia? Papa, ni tak lawak lah. Susah tau untuk budak-budak bila Mama dengan Papa dia orang cerai. Apa? Anak-anak, kita orang tak nak bercerai lah. Kita orang gaduh sikit je lah. Tak ada masalah pun. Kita orang dah baik balik. Tapi Mama, kita orang dengar macam mana korang gaduh teruk tadi. Tak pernah seteruk macam ni. Tak ada orang tolong buat saya air coklat. Kita orang gaduh sebab Papa mula makan kek walaupun icing belum kering lagi. Si ada cap jari dia lagi. Kek tu pun panas lagi. Betul tu anak-anak, tapi kita orang takkan cerai lah. Korang kan tahu, Papa sayang Mama korang. Mama pun sayang Papa korang walaupun dia tak boleh lepaskan jari dia dari kek coklat. Oh, saya macam tak percayalah. Baguslah, korang tak nak cerai. Korang memang pasangan yang cocok. Terima kasih Hana. Baik awak cakap macam tu. Yulian, awak nak pergi mana tu? Saya nak masuk bilik saya lah.